Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa mengikuti webinar ini bersama kami pada pagi ini. Saya Fadli Idris dan saya mewakili Yayasan Warisan Melayu, MHF. Pagi ini merupakan sesi WWS yang ke-15 dan juga yang ketiga bagi siri WWS musim kedua. Kami ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada semua yang sentiasa menyokong dan sekali lagi mengikuti WWS kami juga ingin mengalalkan kehadiran mereka yang baru saja mengikuti siri webinar ini. WWS adalah salah satu daripada program-program unggulan MHF yang merupakan siri webinar bersiri yang bertujuan untuk mendorong pengembangan pendekatan baru dan alternatif terhadap pemahaman sejarah, ekonomi, politik, masyarakat dan budaya Melayu. Tahun ini terdapat enam pencerama berbeza yang telah dan akan menyampaikan webinar WWS Sebelum ini Dr Nazri Pahrawi dan juga Dr Rozalina Rawi telah diundang sebagai penceramah jemputan pada bulan April dan minggu lalu. Selain daripada Dr Nurida Kamari yang bakal menyampaikan webinar WWS pada pagi ini, MHF juga turut mengundang Dr Nur Hanisa, Dr Amin Farid dan Encik Said Hafiz bagi musim WWS 2022. Apa yang begitu menarik bagi program ini ialah para peserta yang menghadiri sekurang-kurangnya 5 sesi akan diberikan sijil kehadiran. Harap maklum bahawa para peserta harus mendaftar melalui pautan Zoom terlebih dahulu agar layak mendapat sihir ini. Webinar WWS akan disampaikan dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris dan webinar pagi ini akan disampaikan oleh Dr. Nur Raida Kamari dalam bahasa Melayu. Dr. Azai Ibrahim, seorang pesyarah yang tidak asing lagi di Jabatan Pengajian Melayu NUS dan juga naib pengurusi MHF, sekali lagi akan memainkan peranan sebagai moderator bagi WWS. Topik webinar kali ini ialah sejarah sastra dalam dunia kritikan sastra Melayu, kelebihan dan keterbatasannya. Tanpa melengahkan masa lagi, izinkan saya menjemput Dr. Azhar untuk membuka tirai sesi webinar WWS dan memperkenalkan penceramah pada pagi Sabtu ini. Dengan segala hormat, dipersilakan Tuan. Baik, uh, terima kasih Saudara Fadli. Uh, pasti Saudara Fadli cukup rehat ya. Malam tadi ada acara besar di Uh, Pesat Warisan Melayu Istana Kampung Gelam Moga-moga ya. uh, Fadli berehat dan ini pun saya ketemu Fadli Minggu berterut ini Satu lalu, kemarin dengan Dr. Roza Rawi Kemudian pagi ini, ya, kita sangat berbangga Dapat bersama dengan Dr. Nurida Kamari ya. uh, Baik, saya mulakan majlis kita ini uh, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera dan selamat pagi ya. Saudara-saudari yang dikasih Puan-puan yang mengikuti uh, siaran kami ini uh, Di pagi yang berbahagia ini, Sabtu pagi ya, Inilah kerja kita ya, untuk mempromosi, menggalakkan ya, uh, Adanya denyut uh, berwacana, denyut untuk membuat kajian tentang uh, Persoalan masyarakat, peradaban, warisan Maka kami berbesar hati dapat kamundang uh, uh, Dr Norida Kamari ya uh, antara nama yang harum hari ini jadi kebanggaan anak negeri kita lah ya? uh, Dr Norida ini saya rasa tak perlu uh, diperkenalkan panjang lebar kalau anda tahulah ya sebuah penerbitan yang sangat menawan di hati berwarna di mata itulah unggun kreatif ya Dr Norida dan suami beliau ya, sama mengusahakan syarikat penerbitan gunung kreatif ini luar biasa output uh, mereka bilang-bilang tahun uh, banyak bukunya juga yang dari terbitan itu meraih uh, hadiah, ya, Nugrah Jadi syabas dan kita perlukan orang seperti Dr Norida Kamari. Dr Norida Kamari juga bukan uh, penerbit sahaja ya teman-teman, tapi sebenarnya beliau adalah seorang sarjana ya dalam pengajian Melayu itu sendiri ya. Uh, bermula mendapat um, ah um, uh, didikan pengajian Melayu ya. Antaranya di um, salah satu meja eh, major beliau itu adalah di uh, pengajian Melayu di NUS, kemudian beliau melanjutkan uh, pendidikan beliau peringkat masters di Universiti Kebangsaan Malaysia. Uh, menarik nanti awak tanya sendiri apa tesis dia buat. Saya tak nak sebut di sini. Ya. But Dr. Norida ini harus ditemu ramah lagi. Kemudian di peringkat PhD, uh, beliau telah uh, berhasil eh ya, meraih gelar uh, Dr. Safah dari USM uh, di bawah bimbingan seorang profesor filologis Melayu terkenal yaitu Profesor Jelani Harun. teman-teman, uh, uh, Dr. Norida ini karyanya banyak nah, kalau di ya. Uh, makalahnya ya uh, Berbagai tempat beliau telah berbagi uh, bacaan. Ya. Antara yang lain, saya diberitahu adalah uh, kajian mutakhir beliau berkenaan dengan Hikat Merung Mahawangsa dengan Dewan Bahasa dan Pustaka. Ya. Uh, selain itu, uh, uh, pada 2019, uh, Dr. Norida uh, telah mewakili Singapura ya, uh, dalam uh, uh, sastra, kuliah sastra bandingan. Ya. Mewakili master Singapura dan Alhamdulillah Uh, saya rasa pasti nanti ya Dr. Norida ini akan diterbitkan oleh pihak Dewan Bahasa dan Pustaka. Yeah. Uh, Dr. Nurida pagi ini akan membicarakan judul yang tidak kalah pentingnya Sejarah Sastra di uh, Dalam Dunia Kritikan Sastra Melayu ya, yeah, Sebuah topik yang uh, dua itu dah besar ya. Yeah. Uh, sastra Sejarah satu ya. Yeah. Kemudian uh, kritikan satu dan pastinya sastra Melayu ya. Yeah. Jadi saya rasa ini adalah satu gabungan yang penting dan ini pasti uh, bertali temali dengan soalan warisan kita. Soalan uh, warisan uh, bukan saja warisan tekstual tetapi warisan intelektual. Kita, ya? Kalau dalam pengajaran Melayu teman-teman sejarah sastra ini adalah antara komponen yang harus uh, dibaca. Ya? Uh, dan ia sebenarnya sebuah suatu uh, genre ya? yang telah diberikan perhatian sejak daripada Pengajian Melayu cetak kolonial zaman Orientalis. Ya. Kemudian masuk ke dalam era uh, nasionalis. Ya. Kemudian masuk dalam era uh, apa ni? Proses ya, proses Islamisasi juga. Ya. Kemudian uh, bagaimana pula timbul kampus-kampus uh, lepas pasca kemerdekaan yang melahirkan pengajian Melayu masing-masing dan memberi uh, tumpuan pada sejarah sastra ini. Banyak nama-nama besar dalam pengajian Melayu. Uh, mau tidak mau telah uh, memberi pendekatan uh, ataupun memberi uh, bacaan terhadap sejarah sastra ini dari sudut filologinya seperti Profesor Siti Hawa Dzale, Profesor Jarni Harun atau mereka yang melihat dari bentuk tekstual dan putika seperti Profesor Muhammad Haji Saleh misalnya. Kemudian yang melihat baga bagaimana menilai mempertimbang persoalan-persoalan uh, sejarah historis ya dan uh, ideologi Ya, seperti yang dilakukan oleh contohnya uh, Profesor Syahrudin Makros, uh, Puan Sharifah Mazna dan lain-lain. Ya, jadi ber, bergantung kepada pendekatan ilmu bagaimana sejarah sastra ini dibaca. Dan saya pasti hari ini dapatan Dr Noridah akan memberikan kita peta yang lebih besar untuk memahami sebuah genre yang tak yang tak harus kita uh, kuasai dan kita dalami. Ya, tanpa masa lagi. Ayuh kita dengarkan. Ya. Uh, Dr Norida berbagi bacaan beliau. Silakan Dr Norida. Dr Norida apa khabar? Baik. Baik. Sihat alhamdulillah. Selamat Hari Raya Dr Dr Azhar. Oh, iya aduh lupa <laughs> sekali saya ni. Dah beria sangat. Ya, selamat Hari Raya Dr Norida dan keluarga dan teman-teman uh, di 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 Facebook juga ya. Ada yang di Facebook, ada yang dalam Zoom ya. Dan tadi saya lupa nak sebut. Dr Norida ni sebenarnya adalah orang di belakang tabir yang menghasilkan, yang telah mengusulkan sekata. Sekata itu adalah um, apa ini uh, penerbitan dalam, uh, dari majlis bahasa Malaysia. Yeah. Dia lah orangnya yang telah memberi wajah baru kepada sekata. Alhamdulillah. Terima kasih Dr. Norida dan Dr. Norida juga duduk dengan saya dalam Mastra Singapura. Yeah. Jadi itu Dr. Norida tak boleh lari juga. <laughs> <laughs> Sastra Mastra Singapura ini adalah teman-teman uh, kita tahu kita juga sebagai Singapura dalam majlis bahasa adalah anggota dalam masyarakat dan kita uh, sangat beruntung mempunyai kepakaran seperti Dr. Norida di dalam uh, majlis bahasa baik, baik. tanpa berlengah masa lagi ayuh kita dengarkan dari Dr. Norida silakan puan Salam hormat, salam hormat, salam sejahtera kepada Dr. Azhar dan juga hadirin hadirat sekalian uh, melambung-lambung-lambung um, Dr. Azhar saya rasa begitu kerdil, -kerdil sekali ya di Dr. Azhar uh, pertama sekali terima kasih saya ucapkan uh, kerana mengundang saya untuk wacana warisan, warisan webinar series sini uh, dalam usaha, usaha untuk pentas atau menampilkan uh, sajana-sajana muda seperti saya Doktor uh, Dr. Rosalina dengan Dr Nazri dan yang lain-lain lagi. Um saya uh, <coughs> cuba kongsi. Harap dapat lihat dapat lihat ya. Dia. Baik, jadi saya untuk hari ini ini ialah arah sastra dalam dunia kritikan kritikan sastra Melayu dan keterbatasannya dan sebahagiannya ialah daripada kajian uh, tesis PhD saya dan juga uh, uh, kuliah bandingan yang akan uh, yang dianjur yang dianjurkanlah yang mana saya mewakili Singapura. Jadi sejarah sastra ni pastinya sebagaimana yang dikatakan tadi ialah sebuah topik yang luas, topas, topik yang besar. Kemudian bagaimana di mana, di mana kedudukannya dalam retikan hmm. sastra Melayu dan um, dalam kajian saya, saya ini atau dalam uh, perkongsian saya pada hari pada hari ini saya akan um, um, saya pecahkannya mengikut. Uh, Sub-sub topik yang kecil ini, ini pertama ialah sejarah sastra kedudukannya dalam dunia dalam dunia kritikan sastra. Kemudian kita akan lihat kelebihan dan kekurangannya. Kita akan lihat kepada contoh-contohlah sepanjang uh, sejarah sastra dan kemudian di akhirnya, akhirnya nanti ialah kaji sedikit tentang sejarah sejarah sastra abad, Yang mana Kalau kita lihat buku-buku sastra yang ada baik di Singapura, di, Singapura, di Malaysia kita akan lihat, kita akan lihat semacam zaman kelopongan apabila disebut tentang abad ke-19 kita akan lihat hanya satu toko atau beberapa karya saja yang dia yang dikedepankan tetapi ini berbeza saya akan saya akan ada semacam pemisahan antara abad ke-18 dan abad ke-20 yang mana kita lihat, lihat kerancangan kesusasteraan jadi zaman lopong inilah yang cuba dikaji kenapa ada kenapa ada kelopongan ini di mana silapnya atau di mana kurangnya di mana yang perlu kita aa, tambah, tambah, atau aa, dengan lebih mendalam-dalam lagi untuk mengikuti kelompongan ini. Baik, apabila kita sebut tentang dunia kritikan, saya ambil daripada buku Hashim Awang iaitu Kritikan Kesusasteraan 1988 bahawa kritikan kesusasteraan ialah pengkajian terhadap karya-karya yang konkret secara persendirian. Jadi dalam kritikan sastra itu ada kritikan ada kritikan amali. Yang kita baca sebuah karya itu, kita beri semacam impression kita, kritikan ikan impression. Apa yang kita rasa apa yang kita faham melalui itu apa yang baik atau apa yang kurang dan kemudian dari situ masuklah kepada kritikan ada gema ya baik okey okey uh, saya harap kalau suaranya okey okey beritahu saya ada kekurangan kalau ada gema harap beritahu saya kemudian uh, kritikan hakiman iaitu diberikan semacam um, semacam macam Allah uh, semacam pengadilan sama ada karya ini bagus ataupun pun tidak jadi ini ialah kritikan amali dan kemudian kemudian masuk kritikan kritik gunakan teori-teori uh, tertentu sama ada teori uh, di peringkat antarabangsa ataupun teori-teori lokal jadi, jadi kritikan juga kritikan dari sudut sejarah arah, kritikan dari sudut grafik sejarah itu ialah latar penulis itu dan kemudian kritikan dari sudut biografi ialah latar belakang penulis itu tu ada gemel lagi ko ya Okay, uh, saya tak tahu bagaimana saya nak betulkan ini. Ya, ya. Ya, ada, ya, ada puan ada sedikit ya, mungkin. Gemanya ada. ya. Adakah, adakah um, ini mengganggu ya? Oh, okay. Tadi tak ada ya? Okay, yeah. adakah lebih baik? Baik. Uh, cuba lagi pun cakap. Ada sedikit ya, eh, Dr Norida. Uh, sedikit je lagi. Puan cuba lagi. Boleh lagi. Okay, test, Testing. Macam mana suaranya? Okey. Yeah. Boleh. Nampak okey? Ya. Yeah. Uh -huh. Nampak okey. <laughs> Moga-moga. <laughs> Silakan puan. Baik. <clears throat> okey. Oh, sekejap eh. Beri saya dalam beberapa saat. teman-teman yang mengikuti siaran kami mohon maaf ada sedikit gangguan teknis di sini Dr. Okay, ya. Dr Norida sedang Okey, saya harap lebih jelas lagi suaranya bunyinya boleh. Ya, yeah, nampak okey. Ya. Yeah. Dengarnya okey. Okay. Baik, maaf. Makan, puan. Ya yeah. Baik, kerana saya baik kerana saya pakai mikrofon ya jadi dia daripada oh, komputer yeah. balik kemudian jadi uh -huh. ada. Baik. Baik, um, jadi kritikan sejarah, uh, kritikan biografi, kritikan sosiologi dan juga kritikan psikologi. Ini semua adalah beberapa contoh-contoh kritikan sudut-sudut kritikan apabila kita mendekati sebuah karya, sebuah karya, sebuah toko. Kemudian dalam dunia dalam dunia kritik ada jalur ataupun cabang iaitu sejarah kesasraan, sejarah sastra pensejarahan kesusasraan ialah pengkajian terhadap karya-karya dalam satu urutan masa. Dan hal ini kita temui dalam peringkat kritikan awal dalam setiap negara baik di Indonesia, di Brunei Darussalam, di Singapura, di Malaysia, di Thailand, di Thailand yang mana akan ada, mana, mana ada akan ada itu apabila A, pembaca cha ataupun a, pengkaji ingin mengkaji sastra sesebuah bangsa atau sesebuah tamadun mereka akan kumpul semua bahan dan mereka akan susunkan mengikut sesuatu urutan masa mengikut genre atau mengikut perkembangan tokoh jadi hal ini sebut sebagai sejarah kesusastraan dan melalui pengamatan saya terhadap penghayatan tahap-tahap penghayatan sastra di negara-negara yang berbeza-beza ada semacam jalur yang lebih kurang sama apabila kita berdepan, apabila kita ma baru mahu mengenali sastra kita akan mula tahap yang paling awal iaitu apresiasi sas sastra itulah kalau kita lihat di peringkat kanak-kanak, kanak-kanak atau maja, apabila mereka mahu uh, bermesra dengan sastra Melayu uh, mereka akan mula program-program um, uh, seperti pembacaan sajak seperti penulisan sajak, jadi apresiasi dari segi uh, cinta kepada keindahannya, cinta kepada um, makna di sebaliknya cuba untuk mengkaji melalui apresiasi saja belum belum ada tentu belum ada cara-cara yang khusus yang um, yang tetap yang yang dilaluinya tetapi semata-mata kerana cinta ada sesuatu dalam sastra sesuatu dalam karya tu baik puisi atau prosa hikayat dan sebagainya yang mereka rasa yang ada jalinan yang ada sesuatu yang menyentuh hati mereka itu apresiasi, apresiasi tahap, tahap yang paling awal yang paling asal paling asal dia masuk kepada analisis mereka kena nak makna di sebalik apa yang disampaikan. Jadi contoh yang mudah contohnya Pantun lah eh. Pulau pandan jauh ke tengah gunung daik bercabang tiga hancur badan di kedong tanah budi yang baik dikenang juga. Jadi kalau kita di tahap apresiasi kita lihat-lihat kepada nanya kita uh, terpikat kepada pada rentak kita lihat kepada keindahannya. Jadi itu apresiasi. Kemudian analisis kita baru nak cari di makna antara pembayang dan maksudnya. Kenapa gunung disamakan dengan budi? Kenapa lautan uh, gunung apa Pulau Pandan Johor ke tengah kenapa disamakan dengan orang yang meninggal kan hancur badan di kandung tanah jadi kita kita masuk ke analisis jadi itu tahap yang kedua kedua analisis di sini sekali lagi tidak bersandarkan kepada apa-apa pendekatan tertentu atau ataupun cerita tertentu sekadar nak tahu apakah maksud di sebalik apa yang kita baca apa yang dipaparkan kepada kita kemudian masuk kepada penulisan sejarah sastra ini yang masuk kepada bidang ini yang mana <coughs> karya karya dikumpul dan kemudian cuba dilihat cuba dilihat jalur masa yang panjang ataupun sesuatu zaman-zaman yang tertentu untuk melihat melihat pengaruh apakah jika ada pengaruh peperangan contohnya maka kita akan lihat karya-karya yang seperti ini jika ada penjajahan karya-karya yang seperti ini menuju kemerdekaan karya-karya yang bercorak seperti ini jadi ini ialah sejarah sarah, sastra yang besar tapi dalam jalur yang besar, jalur yang besar akan ada kelebihan dan juga kekurangannya kemudian akan ada satu seitu kalau dalam uh, kesusasteraan Melayu Singapura uh, kesusasteraan Melayu kesusasteraan Melayu iaitu di Malaysia dan juga di Singapura kan dia adalah tali sejarah yang sama kan kita akan lihat ada satu zaman tu zaman dekaman dekat 70-an gitu yang mana dimasukkan yang mana. aplikasi teori dan pendekatan. Ada pendekatan tertentu pendekatan yang khusus walaupun pendekatan yang basic saja iaitu uh, formalistik contohnya dan kemudian aplikasi teori digunakan dalam karya-karya dimanfaatkan dalam karya-karya untuk mencongkil makna yang lebih mendalam dalam lagi berdarkan kepada ilmu-ilmu lain. lain. Kemudian akan ada satu tahap di mana ada usaha pula untuk membina teori lokal dan ini Aa, tidaklah setara dalam setiap pembangunan kesusasteraan di seluruh, di semua aa, negeri di seluruh dunia tetapi ada, akan ada tiba masa tu yang mana bila kita dah terlalu banyak menggunakan teori daripada orang luar daripada negara-negara lain atau tamadun tamadun lain, detik pula di hati ni untuk melahirkan teori yang lebih khusus kepada Kepercayaan dan juga falsafah aa, Bangsa gitu Jadi pembinaan teori lokal Dan ini akan membawa pula kepada Sejarah sastra yang lebih kritis Jadi dari masa ke semasa Sejarah penulisan sejarah sastra ini Harus dikemas Kerana kita ada tambahan baru Kadang-kadang manuskrip baru Kita temui tokoh-tokoh yang baru Kadang-kadang tokoh-tokoh ini Tidak diserlahkan dalam penulisan awal Kemudian ia lebih menyerlah Pada penulisan kemudiannya jadi penulisan sejarah sastra ialah gabungan dua dua bidang yang besar, iaitu sejarah dan sastra. sastra ia menekankan kepada usaha untuk mengumpilah untuk tokoh, gerakan dan institusi sastra, dan kemudian dikategorikan mengikut zaman atau genre. Tugas utama sejarah sastra adalah menempatkan karya sastra dalam satu tradisi, satu tradisi masa yang panjang secara kronologi, dan ini menuntutkan dan pengetahuan terhadap tradisi itu pada zaman lampau, zaman kini, dan mungkin juga ke dapat menjelaskan apa yang akan berlaku pada um, zaman kemudiannya. Jadi kajian sejarah sastra boleh dilihat sebagai cabang daripada kesusasteraan bandingan kerana kita nak, tak nak kita akan membandingkan karya-karya dan tokoh-tokoh itu tu pada zaman yang berbeza-beza. Dia ikan dimensi naratif dan perspektif menjangkaui masa lalu dan masa depan-depan dari masa kini. Maksudnya di sini apabila kita menulis kajian sejarah, sejarah sastra itu, bila kita menulis sejarah tu, seakan kita membina sebuah naratif. Jadi dia akan ada permulaan, akan ada pertengahan dan akan ada akhir-akhirnya. Jika ada perkara-perkara tertentu, tentu, karya tertentu, tokoh-tokoh tertentu, tertentu yang, mungkin tak kena, yang mungkin tak kena dengan naratif aktif yang ingin Cina ni yang seakan tidak ada tempat dalam cerita yang panjang yang lebih besar ini ada kalanya ia akan dikecilkan atau disisihkan atau mungkin diketepikan sama sekali dan inilah yang menjadi uh, keprihatinan di pekanji uh, sejarah sastra di, di kemudian hari kerana kita kehilangan suara-suara tertentu yang mungkin kecil tetapi mungkin akan ada uh, maknanya yang lebih mendalam. Okey. Saya tak faham. Maybe close close existence. Okay. Hal ini penulisan sejarah sastra harus dikemaskini dari masa ke semasa. Sejarah sastra dalam uh, wacana kesusasteraan bandingan boleh disifatkan sebagai sebuah dialog yang merentasi batas masa dan zaman. Jadi maksudnya di sini bahawa uh, sejarah sastra boleh boleh dianggap keesusasteraan okay, padingan dan that that is selok semakan ada, ada perbualan yang berlaku yang merentasi zaman dan dialog wujud kerana para pengkaji dalam rangka masa kontemporari maksudnya kita dalam zaman ini dengan ilmu-ilmu baru berdepan dengan kekurangan dan keterbatasan cara lama dalam penulisan sejarah sastra. jadi bila saya tunjukkan contoh-contoh contoh di -contoh -contoh mungkin kita akan lihat akan lihat ada yang langka di situ ada sesuatu yang kurang ada sesuatu yang boleh diperbaiki tetapi tapi kita kita harus juga um kita harus juga memikirkan tentang keterbatasan atau kendala-kendala yang mereka hadapi pada zaman lampau apabila mereka membuat kajian. Jadi salah satunya lah yang paling asas sekali bila saya bila saya menulis saya kan kerana dia ber, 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 berpersemuka surat. Kadang-kadang saya terfikir bagaimana mereka yang hidup pada zaman atau yang mengha yang menghasilkan tesis pada zaman 60-an, 70-an, 80-an ya dengan tidak ada internet dengan uh, alat cetak yang Agak uh, agak hambar bagaimana mereka menggunakan typewriter contohnya untuk menulis menulis novel yang panjang. Jadi keterbatasan itu, batasan itu dapat <coughs> Ialah sesuatu, ialah perkara-perkara uh, keterbatasan, te keterbatasan teknologi lah yang mungkin menghambat. Uh, Cari kajian yang dilakukan pada zaman lampau dan bagaimana kita dengan teknologi baru dengan ilmu-ilmu baru berdepan dengan ke kekurangan ini dan kita harus menghasilkan sesuatu yang lebih up to date yang lebih uh, yang boleh dikemaskini lagi. Baik. Uh, beberapa mungkin langkah-langkah lah ya dalam penulisan secara sastra. Pertama ialah pengumpulan bahan dan pengumpulan bahan juga ialah sesuatu bidang yang um, um asal terutama sekali karya-karya tradisional, karya karya, karya, karya uh, dalam bentuk yang lama, karya-karya klasik kerana, kerana bersifat ialah bersifat um, bertaburan. Ada di sini, ada di uh, di negara luar dan sebagainya. Jadi pengumpulan bahan dan kemudian setelah dikumpul itu harus dibagi dibagikan pula mengikut zaman, mengikut genre atau ataupun dan pecahan ini ada kalanya ada itu dengan kemas ataupun konsisten. Ini ialahlah lah coh penulisan sejarah sastra yang terawal dalam alam Melayu yang ditulis oleh pihak penjajalah atau pihak orang luar iaitu daripada Richard Winstead uh, yang ini ialah cetakan 1969 tapi, tapi cetakan ialah 1930-an dan Selal selalunya orang ambil kod, kod ini kan nukilan ini daripada Winston 1939 Yeah, to anyone who surveys the field of Malay literature will be struck by the amazing abundance of its foreign flora and the rarity of its indigenous growth. Jadi yang dimaksud yang dimaksudkan melalui kajiannya terhadap sastra Melayu tradisional, apa yang uh, menjadi uh, yang menjadi keprihatinannya atau perhatiannya ialah bagaimana banyaknya masukan daripada tulisan-tulisan orang luar yang mempengaruhi penulisan ataupun mempengaruhi mempengaruhi pengaruh kesusasteraan uh, Melayu itu sendiri. Maksudnya sini seakan akan tidak ada ada kebisanaan asli daripada golongan Melayu. Jadi ini pastinya sesuatu nukilan ataupun sesuatu quotation yang agak uh, generalize yang selalu, yang seringkali cubah untuk untuk disalah dan kalau dan kalau um, pecahannya ataupun pecahan bab dalam buku ini kadang-kadang kadang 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 kita lihat kepada content page saja kita boleh lihat sama ada penulisan sejarah sastra ini bermasalah ataupun tidak namun um, kita juga harus meng mengambil kira lah yang saya katakan tadi keterbatasan ataupun kendala-kendala kendala teknologi bagainya dan pastinya tujuan tujuan sejarah sastra berbentuk ini yang, yang dihaskan jadi dalam buku Winstead sebagaimana yang kita lihat ini pecahan-pecahannya lebih kepada pengaruh zaman jadi kita ada sastra rakyat di situ folk literature, kemudian masuk kepada era Hindu, kemudian era Jawa, kemudian kemudian Zamisi antara Hindu masuk ke Islam, Islam kemudian uh, sastra Islam dan kemudian legenda-legenda Islam. Aa, dan kemudian pengaruh-pengaruh Islam dan kemudian kalau kita lihat pecahan di bawahnya itu lagi ada pula mungkin aa, sastra undang-undang dan kemudian tiba-tiba ditampilkan tukoh muncullah dan di akhir sekali ialah ialah puisi jadi yang kita lihat di sini ialah puisi itu diberi satu bab yang berbeza daripada, daripada yang lain-lain dan itu semua ialah perusahaan sama ada hikayat, sama ada um, sastra apa uh, sastra yang berbentuk perusahaan lah yang berbentuk perusahaan tradisional dan ini menimbulkan <coughs> um, Ini persoalan yang besarlah kenapa toko ini ditampilkan, apakah ada tujuan yang tertentu yang tidak disebut secara jelas. Jadi setiap pengaruh itu bagaimanapun tidak menghasilkan hanya satu genre. Kalau kita lihat kepada sastra Hindu dan juga sastra Jawa contohnya, takkanlah hanya prosa tradisional saja yang wujud, yang wujud pada puisi tradisional. Tapi puisi tapi puisi itu hanya dimasukkan dalam bahagian poetry di dalam bab yang terakhir. Dan bab khusus untuk puisi tradisional iaitu syair dan pantun juga juga soalan yang besar iaitu pantun itu hasilnya dari mana sebab sebagaimana kita fahamkan pantun tu ialah 100% milik orang Melayu kita tak temui pengaruh-pengaruh pengaruh dari zaman Hindu ataupun kalau syair tu datang air tu datang uh, dunia Arab atau uh, tradisi Islam tapi kalau syair tu daripada tradisi mana tidak diketemui jadi hal ini apabila ada kebijaksanaan daripada masyarakat Melayu daripada alam Melayu tidak diketengahkannya dalam uh, bumi. buku jadi beberapa-beberapa soalan-soalan besar bila kita baca buku ini satu ialah adakah Munshi Abdullah itu mewakili permulaan Astra Modern dan kenapa hanya seorang tokoh yang dikedepankan dan hal ini akan saya jelaskan kemudian aa, kita akan terokai dalam bahagian aa, apa tu kes aa, abad ke-19 dan kenapa puisi hanya hanya diberi sedangkan syair juga boleh digolongkan dengan pengaruh Islam. Jadi kalau tadi dipecahkan mengikut pengaruh kenapa dalam bab-bab pengaruh Islam itu tidak masukkan bahagian-bahagian puisi hanya diletakkan bahagian-bahagian prosa saja dan asal usul pantun dari mana pengaruhnya ha, ini tidak dijelaskan kerana pengaruhnya itu dia tidak ada pengaruh dia datang terus daripada alam Melayu, Melayu. mungkin boleh dipersoalkan Kemudian penulisan sejarah sastra di peringkat awal dan itu ialah naratif penjajah. penjajah. Yang mana yang dikemukakan oleh Winston tadi, ia adalah naratif penjajah yang mengemukakan bahawa tulisan-tulisan ataupun bahan-bahan karya kesusasteraan di alam Melayu ini um dihasil, dihasilkan pengaruh-pengaruh luar dan, dan adalah yang cuba dilawan oleh penulis-penulis atau pengkaji-pengkaji secara sastra dari alam Melayu kemudiannya. Jadi ini kita akan lihat dan kajian ke atas sastra Melayu oleh sarjana Melayu yang lebih tahu tentang sejarah sastra sendiri. Namun demikian, penulis penulisan yang kita ini ia akan cenderung cenderung ke arah inventory iaitu kita akan lihat uh, karya tahun kemudian mungkin sinopsis kemudian tokohnya latar sikit dan dia bersifat inventory tidak ada kajian yang lebih khusus tidak ada kritikan yang lebih mendalam dan kita akan lihat ia semacam penyusunan karya tokoh dan gerakan ataupun institusi-institusi sastra mengikut zaman-zaman pecah pecahan-pecahan zamannya jadi ini ialah senarai Uh, penulisan, penulisan sejarah sastra yang uh, dapat saya kumpul melalui buku-buku yang adalah di uh, perpustakaan di Malaysia dan juga di Singapura mungkin ada lagi kalau yang terlepas tu saya maaf, tapi ini yang saya kumpul setakat ini. Ni, yang sekali yang tadi itu daripada Winchester, uh, uh, classical Malay literature. Kemudian masuk zaman tahun 57 dan 58 dan kita tahu 57 ialah tahun uh, kemerdekaan tanah Melayu. Kita lihat sejarah kesusasteraan Melayu 1, 2 dan 3. Buku-buku ini digunakan di peringkat sekolah. Jadi dalam sejarah-sejarah kesusasteraan 1, 2 dan 3 ni kita lihat ini kita lihat pecahan zaman dan juga pecahan pecahan jurnalnya. Kemudian 60 kita lihat daripada AH Idris kemudian 1960 juga Darus Ahmad Persuratan Melayu Lama dan Baru Muhammad T. Osman, 61 Introduction to Development of Modern Malay Language dan Literature Abdul Rahim Haji Darus 1912 19, uh, ha, kita lihat jodoh-jodohnya dia Intisari Kain Intisari ataupun Iktisisa dan sebagainya ialah Intisari itu adalah sebagai susunan ataupun inventory dan kemudian Ah uh, C. Si hukis Penyedah Sastra 63 Arena Wati Perkembangan Kesu Melayu Sastra Melayu Lama oleh Anas Haji Ahmad dan, sebagainya kan, ya? dan ini semua ialah contoh-contoh contoh lihat kepada tahun-tahunnya 30-an, 50-an, 60-an kalau 60-an Tujuh puluhan tu buku-buku tentang sejarah sastra. kerana ini zaman zamannya apabila ada tokoh-tokoh Melayu, penulis-penulis Melayu aa, yang sudah lebih berpendidikan tinggi, yang sudah mempunyai kesedaran bahawa mereka harus harus, beramla harus bekerja mereka lah mereka lah yang jawab untuk menghasilkan sejarah tentang sastra mereka sendiri-sendiri. Uh, dan seterusnya 76, 84 dan ini ialah uh, jodoh-jodoh yang besar dan mungkin ada lagi jodoh-jodoh yang kecil yang saya terlepas pandang. Sekali lagi Intisari Sejarah Kesusasteraan Melayu Modern oleh Dan Maruri Jaya 67, kemudian Unku Maimunah uh, uh, dan um, <coughs> Okay, daripada Prof. Hadijah Rahmat 2001 uh, In Search of Modernity ni kita lihat sejarah sastra dari sudut ketokohan. Jadi tokoh-tokoh yang mengkedepankan ataupun tokoh-tokoh uh, sejarah tokoh-tokoh kesusastraan Melayu Melayu model. ada tujuh tokoh tak silap saya yang silap saya yang ada dalam uh, kajian ini jadi bisan sejarah sastra bukan saja mengikut pecahan masa tetapi juga pecahan tokoh dan juga pecahan genre dan seterusnya jadi dari masa ke semasa dan yang terakhir tu kerana kajian saya sah sampai di sini 2009 kemudian selepas itu ada lagi ada lagi yang terukir itu juga dari sudut sejarah sastra dari masa ke semasa dari masa ke masa, ke masa ia harus dikemas kini. Okey, uh, ini contoh daripada ikhtisar sejarah pergerakan dan kesusasteraan Melayu moden oleh Li Chuan Siu kita lihat di sini bahawa pecahan-pecahannya kalau kita dari segi perkembangan sahaja ya pecahkan mengikut tokoh-tokoh. Um, Jadi dimulakan dengan Masuri, kemudian Tungkaran ataupun Usman Awang, Isam eh Mat Said, Nur SI, AS Amin, Salmi Manja, A eh Wahab Ali, Syamsuddin Jaafar, Firdaus Abdullah, Kemala dan beberapa sajak penyair muda dah sebelum tu ialah cerpen-cerpen. Jadi apa yang dapat dilihat di sini, apa di sini, apa disentuh tentang prosa seringkali dipecahkan mengikut prosa-prosa prosa mengikut tema, mengikut uh, mengikut tema-tema yang besar, tapi bila sajak terus saja kepada tokohnya. Jadi dari segi ialah pendekatannya itu tidak konsisten. Kenapa sajak dikedepankan tokoh, sedang oh, sedang kerja, kedepankan tema. Jadi hal-hal hal-hal seperti, hal -hal seperti dan kala merumitkan apabila bila pembaca, pelajar dan juga pengkaji kemudiannya nak mengkaji sejarah sastra dari sudut buku-buku tertentu akan ada tanda tanya yang besar. Kenapa? Aa, dari segi pecahannya, dari segi pendekatannya, dari segi pengkategoriannya kenapa tidak konsisten, tidak kemas? Ap apakah untuk melakukannya? Yeah. <laughs> Dan ini juga ialah pecahan melalui toko yang dilakukan oleh Agus Salim pada 1966 toko yang kukuh itu judulnya dan kita lihat di sini sejarah sastra kesusastraan sebelum mengenal huruf iaitu uh, tradisi lisan lah ya kita lihat cerita-cerita binatang cerita jenaka penglipur lara uh, zaman Hindu dan sebagainya dan kemudian tokoh-toko yang ditampilkan pertama Hamzah Fahri Bukhari Al-Jawahari kemudian Tun Sri Lanang jadi dari segi penyusunan tokoh juga tidak disusun mengikut zamannya. Kalau nak diikutkan kalau zaman pastinya Tun Sri Lanang lah lebih awal kan daripada Hamzah Pansuri atau maaf Tun Sri Lanang uh, ya yeah, lebih ya yeah, lebih awal. Dan uh, Araniri, Ar Munshi Abdullah Raja Ali Haji, Muhammad Ibrahim Munshi, Munshi Said Al-Hadi dan sebagainya. Okey mungkin yang disusun mengikut zaman yang uh, agak agak teratur. Okey, jadi tokoh-tokoh tokoh, -tokoh kurang jelas as asami uh, turut disenaraikan sesebaris dengan yang lain yang boleh dijejak identiti dan keturunan mereka. Maksud saya kalau tokoh Tun Sri Lanang itu tidak jelas asal usulnya, masih banyak tanda tanya terhadap uh, kritikan biografinya atau latarnya berbanding dengan tokoh-tokoh yang sudah ada identiti ident dan hal ini lazim berlaku lazim berlaku dan sejarah sastra peringkat awal iaitu pengkaji mengambil mana yang sesuai untuk naratif yang dibina manakala tokoh-tokoh lain yang tidak kurang hebatnya seperti Raja Haji Yahya, Pawang Ana, Raja Haji Ahmad dan ramai lagi tidak disertakan. Kalau kita tahu kalau kita kaji cerita-cerita jenaka, cerita-cerita seperti hikayat uh, mandiman, hikayat Awang Sulung Merah Muda ide, Itu semua diperlukan oleh Pawang Ana Dan kemudian aa, Didokumentasi oleh Winston dan juga Raja Haji Yahya Jadi mereka ada Peranan-peranan mereka tertentu Dalam dunia tradisional Tetapi tidak dikedepankan Jadi kenapa mereka Disisihkan disisih Sedangkan Tun Sri Lanang Sri Lanang diberi Contohnya Jadi hal-hal seperti ini Kenapa tokoh ini dipilih Kenapa tokoh ini disisihkan Kenapa ini ditiadakan Sedangkan Peranan mereka juga Sama hebatnya Sama pentingnya Malahan Lebih penting saya rasa sebab atau, kita, uh, sama pentingnya lah. Sebab kalau tidak ada pawang anak, kita tak akan temui cerita-cerita uh, ke seperti Pak Kadus, Limat Jenin, Limat Jenin. Pertuturan beliau lah dan, dan usaha Raja Haji Yahya lah bahawa karya-karya ini, ini di kedepan, dicetak dan sampailah ke tangan kita. Jadi kalau kita sebut cerita jenaka saja, cerita-cerita ini akan muncul. Kalau tidak ada mereka, kita tak akan temui cerita-cerita ini. Jadi di sini <coughs> ialah di mana peranannya atau tugas atau atau Kewajipan uh, tanggung uh, orang penulis sejarah sastra Dia sama, -sama seperti orang penulis sejarah Dia harus bersifat objektif Harus bersifat adil kepada bahan-bahan yang ada uh, di tangannya tapi pada masa yang sama sekali lagi kita harus juga fikirkan kendala teknologi yang boleh hadapi, keterbatasan yang boleh hadapi dalam menghasilkan penulisan sejarah sastra itu. Dan jika kita ada maklumat baru dalam zaman yang baru ini, maka kita pula harus uh, menghasilkan penulisan yang baru, yang terbaru. Jadi akibat kekurangan data inilah di tangan pengkaji pada ketika itu ia tidak menepati kayu ukur pemilihan yang tidak dijelaskan secara terbuka. Jadi, jadi tidak dijelaskan secara terbuka kenapa, kenapa dipilih ini dan kenapa disisihkan tokoh yang lainnya kemudian kalau dilihat kepada buku Tengku Iskandar, kita melihat bahawa sejarah sastra ini disusun mengikut kedudukan kota sastra. Jadi ada karya yang mungkin bertindan tempatnya, contohnya ada karya yang dihasil-hasilkan di sini, kemudian kita temui karya yang sama dan yang sama di negara lainnya dan susunan karya dan tokoh yang bercampur aduk dan kurang kebas. Ini ialah kesusahan sastra Sik Melayu sepanjang abad Tengku Iskandar daripada Brunei atau diterbitkan di Brunei Darussalam dan dipecahkan mengikut kota-kota sastra. Jadi bab satu ialah kasus sastraan Penggunaan tulisan-tulisan agama bahasa berirama. Kemudian prasasti-prasasti, karya-karya ipos dan cerita asal-usul seperti si kelembai, harimau jadian, gerhana bulan, cerita nahoda ragam, cerita si kantan dan sebagainya. Dan kemudian bab dua kesusasteraan Melayu Singapura 12.12.0 dan 14.00 oh. uh, masuk kepada kesusasteraan Hindu. Jadi di, kenapa hikayat seri Rama dimasukkan dalam kesusasteraan atau dalam apa uh, kota Singapura. Kenapa Singapura? Kenapa tak dari uh, Indonesia? Dan kemudian bab empat kita lihat uh, di, dari kota Melaka, kita lihat kepada contoh-contoh karya. Dari <coughs> Joana kesusasteraan agama kita lihat dur al-manum kitab mualam muamalat kisah nabi-nabi kemudian cerita rekaan mengenai pahlawan-pahlawan di sekitar nabi jadi banyak sastra-sastra Islam di sini kemudian uh, sastra undang-undang undang, -undang, undang pasti Melaka undang-undang laut Melaka ke? ke sejarah hikayat Melayu selolat Salatin, cerita berinduk hikayat baktia kemudian, kemudian hikayat Jawa hikayat Jawa dimasukkan dalam kesusasteraan Melaka seperti hikayat cekel pa, paning waning pati jadi saduran daripada ataupun um, cebisan daripada hikayat cekel waning pati ni diguna digunakan digunakan uh, teks kesusasteraan uh, GCE uh, GCE eh, di Singapura kemudian hikayat, -hikayat klasik Melayu seperti hikayat Bermah syahdan. Jadinya karya-karya di sini juga dipersoalkanlah kenapa kenapa dimasukkan di sini kenapa tak dimasukkan dalam sastra Jawa. Contohnya seperti hikayat-hikayat Jawa adakah dihasilkan di Melaka? Kerana kita tak tahu tempat yang khusus penghasilannya. Mungkin main itu ditemui di Melaka atau semasa semasa tapi tak bermaksud bahawa penciptaannya itu berlaku di Melaka. Kerana uh, bentuk hikayat tradisional ataupun sastra tradisional itu dia bertukar-tukar ke tangan kan di setiap salinan tu akan ada tambahan akan ada penukukan ataupun uh, penyisih-sihan jadi hal-hal inilah harus di ketengahkan bab lima masuk kepada kesusasteraan Johor bab enam kesusasteraan Aceh dan kemudian akhir kurun ke-16 dan kurun ke-17 tidak diberikan kotanya tetapi diberikan tokoh-tokohnya Hamzah Fansuri kemudian murid-murid Hamzah dan sebagainya jadi dipecahkan mengikut pengaruh-pengaruh kota sastra beliau dalam buku ini menyusun karya mengikut kedudukan kota sastra dan kurun-kurun kurun, -kurun, -kurun kemilangan kota-kota tersebut jadi antara kotanya termasuklah uh, melayu singapura sasaran Pasai, Melaka, Johor, Aceh, Palembang dan juga Riau. Jadi menarik kalau dilihat dari segi ini, segi ini dari sudut penulisan sejarah sastra, mestinya sastra, ada sesuatu yang kurang malahan um, banyak sebenarnya yang agak berkecamuk, yang tidak kemas kerana sifat Penulisan atau sifat karya-karya tradisional itu dia kadang-kadang bertindan dari segi tempatnya kita tak tahu dia agak samar siapa yang menulis aa, kita tak tahu pun siapa yang menulis bila, bila dia kecuali kalau dia tulis tarikhnya tu Tarikhnya tu kemudian aa, di mana tempat penghasilannya kan jadi ini semua dimasukkan mengikut um, kota-kota sastra dan pendekatan ini membawa beberapa masalah lah. salah satunya ialah karya yang bertindan tempatnya contohnya Hikayat Jawa kenapa pula di semasa kota Melaka kenapa tidak tidak di Jawa dan diletakkan di bawah sastra Melayu Singapura tanpa memberi sebab yang jelas. Pastinya Hikayat Seri Rama tu hasilnya daripada India eh? tapi kemudian disadurkan uh, ke dalam bahasa Melayu. Tapi bila bilakah saduran itu dilakukan? Jadi hikayat unsur sastra tradisional yang disampaikan disampaikan dan mulut secara lisan pastinya sukar untuk dikenal pasti tarikh dan yang tepat kelah kelahirannya. Kemudian hikayat itu juga ialah saduran daripada sastra India dan masih yang tepat dan tempat dalam mana kerja penyaduran itu dilakukan tidak ada bukti yang menyatakan berlaku di Singapura jadi justifikasi ini untuk melekan bahan sastra pengaruh India di kerajaan di kerajaan mungkin ya mungkin kerana Singapura ketika itu ialah mahkota diraja raja, belum memeluk Islam. Hanya bila ke kerajaan itu berhijrah ke Melaka kemudian barulah masuk kedatangan Islam. Jadi sebenarnya itu mungkin uh, pengaruh Hindu itu lebih kuat semasa kerajaan itu berada di Singapura. Para Miss jadi hikayat Jawa hikayat Jawa hikayat Panji Kuda Semirang hikayat ekel Waning Pati dan hikayat-hikayat Misntar diletak di bawah sastra Melaka sedangkan hikayat-hikayat ini mungkin dihasilkan di tanah Jawa dan dibawa masuk ke Melaka melalui kembara dan penghijrahan pencerita silam ataupun manuskrip-manuskrip lama sebagai, sebagai hadiankan kepada sultan-sultan uh, sultan-sultan. Jadi di sini dapat lihat akibat penghijrahan manusia dan sepadan negeri yang tidak jelas karya yang ditempatkan di bawah sesebuah kota boleh juga dimiliki oleh kota yang lain pada jangka masa yang sama. Dan susunan karya dan tokoh juga bercampur aduk dan kurang, -kurang kemas. Kemudian kalau kita masuk, kita masuk puisi tradisional ataupun sastra tradisional, kita akan lihat bahawa penulisan sejarah sastra ini dipecahkan mengikut genre. Kerana kalau nak dipecahkan mengikut zaman, mengikut masa, mengikut tokoh, pastinya kita tak tahu tokohnya lah sebab tidak bernama. Jadi sesuai untuk sastra tradisional kerana tidak mempunyai tarikh penciptaan, penciptaan yang tepat. <coughs> Setiap genre mempunyai ciri dan ciri dan fungsi sendiri. Jadi peringkat awal kemuncul kemunculan sastra Melayu moden terdapat, terdapat karakter yang belum tentu genrenya sebelum tercipta genre baru. Jadi contohnya ialah kesusastraan Melayu tradisional kalau kita lihat pecahannya ialah kepada join kita sastra rakyat, sastra hikayat, sastra panji, epik-epik sejarah sejarah, cerita, cerita nabi, cerita nabi, nabi tokoh-tokoh Islam, sastra kitab, sastra undang-undang keketatan negaraan, kepustakaan ilmu, ilmu. Jadi dia nampak lebih kemas kalau dipecahkan mengikut genre kalau kita bercakap tentang sastra tradisional. Dan skala, dan salah satu cara untuk uh, menghasilkan uh, buku sejarah sastra ada kalanya ialah melalui ialah melalui Kumbaya tentang karya tokoh dan institusi sastra yang wujud pada satu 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 zaman. Jadi buku-buku yang sebelum itu ia adalah projek yang Persendirian maksudnya seluruh buku itu ditulis satu toko ataupun beberapa toko dan kajian itu tidak berpecah-pecah mengikut tema-tema uh, yang, -tema yang berbeza. Jadi contohnya ialah kesusasteraan melayu moden uh, diberikan zaman 29, 1920 hingga 1940 iaitu sebelum perang dan permulaan sastra melayu moden dan dipecahkan mengikut esei-esei. Jadi kalau kita lihat jodoh-jodoh eseinya pensejarahan kesusasteraan Melayu moden beberapa pengamatan kemudian kepada tokoh uh, Melayu moden Melayu moden pemikiran Munshi Abdullah kemudian permulaan novel novel hikayat bagaimana dari hikayat itu berhijrah kepada novel yang kita kenali sekarang hikayat Panglima Nikosa uh, jodoh apa tanda tanya di sini adakah ia pemula genre novel di Malaysia Kemudian strategi retorik-retorik dalam Hanum daripada Syekh Al-Hadi, Syekh Al-Hadi, Pak Rashid Talu novelis Melayu yang pertama dan sebagainya. Jadi melalui esay-esay yang berbeza-beza-beza ini dikedepankan uh, bentuk ataupun wajah penulisan sastra Melayu moden 1920 hingga 1940. Jadi ini juga adalah satu cara untuk menghasilkan buku uh, sejarah sastra dalam bentuk, bentuk A uh, daripada beberapa daripada pengkaji-pengkaji yang berbeza-beza. Dan ini daripada Muhammad Abdul Latif, Sejarah Kesusasteraan Melayu Brunei juga dalam bentuk esay-esay dan dipecahkan mengikut uh, genre-genre esay lah ataupun isu-isu uh, yang tertentu Kesusasteraan Melayu Lama Brunei, Perkembangan Puisi, puisi Kemudian Sajak, Perkembangan Cerpen, Cerpen, Tok Stal dan Tema, Perkembangan Drama Keberanan Akhbar dan Majalah, Peranan DPP dan Sumbangan Badan-Badan Bahasa dalam Kegiatan uh, Bahasa dan Sastra juga dalam sejarah sastra Indonesia abad ke-20 oleh Kratz uh, sebagai penyusunnya juga juga ialah gabungan ataupun kumpulan antologi lah esei daripada pengkaji-pengkaji yang berbeza-beza. Jadi kalau kita lihat situasi kesusasteraan kita yang terbaru yang terbaru kan dia ada unsur Belanda uh, dan sebagainya lah. <tuh> Kemudian salah satu cara penulisan sejarah sastra-sastra yang banyak temui di alam Melayu ialah ialah periodisasi iaitu karya iaitu disusun mengikut pecahan zaman dan dia bersifat diakronik dalam tali masa yang panjang. Jadi kita jumpa abad uh, ke 16 apa berlaku, ke 17 apa berlaku, 19, 20 dan sebagainya kemudian masuk kepada tahun 1920-an dia akan berpecah mengikut dekat dekad sebab dia lebih banyak karya dalam masa yang singkat singkat teknologi yang baru iaitu teknologi cetakan jadi dekat 40-an, dekat 50-an, 60-an dan ia akan membina suatu naratif sejarah sastra dan akan ada karya atau toko yang bersifat sui generis iaitu yang lain daripada yang lain yang tidak yang terasing yang tidak yang tidak termasuk dalam dalam mana-mana pok yang disampaikan dalam naratif dalam naratif yang mungkin diabaikan. Jadi ini contoh sejarah sastra Melayu moden puisi oleh Sahlan Muhammad Saman. Kita lihat pecahan-pecahan uh, babnya. Uh, ciri dah bentuk puisi, keunggulan puisi dan kemudian dipecahkan itu sajak Melayu, um, um, pendekat pada 1930-an permulaannya kan kemudian semasa Jepun selepas perdana Jepun kemudian dipecahkan mengikut dekat-dekatnya 50-an 60-an 70-an 80-an sama juga seperti sejarah kesusasteraan Melayu moden S. Osman Kelantan dan juga Abdullah Tahir terbitan di BP juga. Kita lihat-lihat bahawa aa, pertama bab satu dan kedua tu, dan kedua tu definisinya lah atau perkembangan novel Melayu secara umum, secara lebih besar. Yang kemudian dipecahkan juga kot dekat 20-an, 30-an, 40-an, 80-an dan sebagainya sampai 80-an. <tuh> Dan ini ialah beberapa contoh buku-buku sejarah sastra yang kita temui di Singapura, yang dihasilkan di Singapura. Singapura. Itu ialah buku Aksara, Menjejaki, Menjejaki Tulu dan kemudian yang terukir bahasa dan persuratan Melayu sempena 50, 50 tahun dekaan Singapura. Dan usaha-usaha ini, ini, adalah projek-projek yang besar, bukunya tebal-tebal, dihasilkan oleh Perpustakaan Negara dan projek-projek um, uh, seperti ini, usaha-usaha seperti seperti ini hadalakan lagi lah kerana kita perlukan perlukan penulis sastra uh, yang dikemas kini uh, di masa ke masa dan juga ni contoh-contoh yang terbitan Malay Heritage Foundation Portrait Puisi maaf kalau dia agak blur eh Portrait Puisi Melayu Singapura istikamari Kamari dan juga Surat Mahmar Kassan Kesusasteraan Melayu Singapura Kumpulan Puisi Melayu dari tahun 1930-2015 Jadi uh, sajak-sajak daripada penulis Singapura dikumpulkan dan kemudian uh, dikritik dan kemudian disusun mengikut tokoh. Jadi ini kajian tokoh dan juga kajian uh, kajian apa kajian karya melalui tokoh-tokoh itu-itu. Bila disusun tokoh-tokoh itu disusun mengikut mengikut usia dari segi pengaruh tokoh-tokoh itu um usia mereka dan secara-cara tak langsung lihat semacam per, per, perkembangan atau pembangunan uh, puisi Melayu di Singapura. <tuh> Jadi penulisan sejarah sastra pada dasarnya ialah sebuah penulisan naratif. Ialah cerita akan ada turun naik, turun naiknya macam plotnya ada jalur naratif yang besar yang harus dipenuhi bersandarkan ke situasi ataupun uh, kendala atau cabaran pada zaman sesuatu zaman itu. Sama juga seperti penulisan naratif yang lain akan ada bahan atau perkara tertentu yang dibesar-besarkan yang dikecilkan ada juga ada juga yang dihikan dalam membentuk naratif naratif ini. Kelebihannya ialah ia mengungkap perjalanan sana sastra dalam masa yang luas dan memberi kerangka masa kepada pengaruh dan pendorong tertentu yang mencorak sesuatu zaman. Kemudian kritik sejarah yang membilatar sejarah dan tautannya kepada sesebuah karya. Jadi ini kelebihan sejarah sastra kemudian masuk ke kemudian terbatasan penulisan sejarah sastra yang mengikut pecahan zaman ialah kita akan lihat bahawa seperti tidak ada ruang untuk karya-karya golongan kecil yang seolah-olah tidak mewakili zaman itu kerana dalam setiap zaman akan ada suara-suara kecil, suara-suara pinggiran, suara-suara yang mungkin mungkin tidakan tapi adakah suara itu tidak ada kesan, adakah suara itu tidak penting, tidak, tidak cukup penting untuk dimasukkan dalam naratif sejarah sastra. Jadi karya atau atau tokoh yang anomali yang kita sebut sebagai anomali iaitu dia terkeluar ring lah dia tak <coughs> tak termasuk dalam jalur yang besar ini diketepikan kerana tidak mendapat tif yang luas ini. Jadi pecahan jadi pecahan zaman realitinya tidaklah bersih mengikut jangka masa yang konkret. Yang tidak kemas lah, Dan kehidupan memang selalu macam itu kan. Dia tidak dipecah-pecahkan secara kemas. Anomali dalam sejarah sastra, <coughs> kelompongan dalam naratif sejarah sastra dan ini merujuk kepada karya sui generis iaitu yang tidak termasuk genre-genre tertentu. The genre yang tersendiri yang tersenil atau kelompok bahan sastra yang sedia ada. Jadi sesebuah karya, toko atau, atau institusi sastra menjadi anomali jika ianya tidak menepati naratif sejarah sastra yang dilakarkan lalu diperkecilkan atau disisihkan. Dan periodisasi ini kita disebut sebutnya sebabnya sebagai um, penulisan sejarah sastera yang bersifat diakronik sifat diakronik masa yang panjang dan zaman yang hanya diwakili oleh seorang tokoh bila kita lihat zaman itu bermasalah zaman itu diwakili oleh seorang tokoh dengan jumlah karya yang kecil bererti tokoh itu tidak mempunyai pengikut atau mungkin juga tidak mewakili zamannya jadi dia perlukan pendekatan yang lebih mikro untuk membedah-membedah zaman jadi di sinilah masuknya pendekatan sinkronik dalam penulisan sejarah sastera itu ia membekukan satu-satu zaman dan mengkaji semua lapisan realiti dalam sistem sastra tersebut. Jadi dalam penulisan sejarah sastra dikronik ditemui sebuah zaman lopong iaitu abad ke-9. Kenapa zaman ini zaman ini disebut zaman yang bermasalah atau zaman yang anomali <coughs> dalam penulisan sejarah, sejarah sastra? Kalau kita kaji semua buku-buku sejarah sastra pada zaman ini kita akan jumpa satu nama saja Munshi Abdullah dan karya-karyanya. Apakah tidak ada karya-karya lain di mana penulis-penulis Melayu yang lain pada abad-abad ke sebelumnya dan abad-abad abad, -abad, -abad sesnya kenapa zaman ini kita rasa rasa macam, macam macam kosong dan ada sebabnya. <coughs> Okey, okey. Jadi kata cungkil daripada tulisan Umkumai Maimunah Muhammad Tahir dia kata bahawa it is said that Abdullah had no following and the 70 odd years of gap between the works of the type Abdullah had initiated became evident it is often, often constantly dismissed as a vacuum jadi sering kali disebut sebagai ada vacuum seolah tidak ada penulis atau penulisan um, yang sama hebatnya dengan Abdullah dan lopongnya itu dalam 70 lebih tahun. Menurut Muhammad Taib Osman, this period 1920-an can be said to be a period of literary renaissance in Indonesia as well in in as in Malaya. Jadi pada pada tahun 1920-an Uh, ini akan bergerak, bergerak kepada kesuksesan Melayu moden. Kita akan lihat kelahiran toko-toko, kelahiran karya yang banyak dengan teknologi pencetakan. Sedangkan teknologi pencetakan ini sudah wujud pada abad ke sebelumnya, sebelumnya tidak dimanfaatkan sepenuhnya oleh masyarakat Melayu atau penulis-penulis Melayu. Penulis yang terpilih saja yang dikedepankan dan ini juga tanda tanya yang besar. jadi dalam kajian saya, um saya ke kota London dan juga ke Leiden untuk mencari uh, bahan kesusasteraan pada abad ke-19 ke-19. Mensuratlah surat-surat daripada penjajah uh, dan juga London uh, Missionary Society dan kami temui atau saya temui um, semacam ada usaha untuk mengisi zaman ini dengan bahan sastra Kristian berbentuk Melayu. Jadi dalam persidangan Malaysia Malaysia Mission 1904 4 dipaparkan tujuan aa, pihak penjajah untuk melahirkan, melahirkan sub-sastra Melayu yang berbentuk Kristian. Jadi subgenre sastra Melayu Kristen ini boleh disifatkan sebagai anomali dalam penulisan sejarah sastra Melayu dan aa, saya bukan nak melayakkan akan, atau masukkan anomali ini ke dalam jalur besar-jalur besar. Pastinya bila kita menulis, cuma saya, saya nak anda fikirkan. Bila kita menulis sejarah sastra Melayu ada bahan-bahan yang tidak kena atau tidak mendepati dengan jiwa Melayu yang tidak masuk kepada definisi orang Melayu satunya ialah dari sudut agama dan kalau dia tidak kena, kena dia dia sebagai anomali jadi dia disisihkan sisihkan atas bab tertentu jadi bila kita baca jalur sejarah sastra Melayu ada ada kelopongan dalam bab ini tapi adakah kekosongan itu benar-benar wujud atau ia yes, sebenarnya um, ada perkara lain yang wujud yang menggantikan kelopongan ini tetapi tidak dapat digambarkan atau tidak mahu, tidak mahu dimakan dalam tali tulis, tulisan sastra yang um, yang cuba dikemaskan atau yang, atau yang cuba dibersihkan. Jadi Melayu secara diakronik kerana kewujudannya dibentuk dan dicipta oleh golongan barat yang berada di luar daripada kelompok Melayu dan anomali dalam sebuah sistem sistem sastra lazimnya tenggelam dalam ajalinan zaman secara diakronik kronik. Ianya tidak menepati ciri-ciri yang diinginkan dalam naratif penceritaan. Jadi walaupun bahan sastra pada abad ke-19 yang dihasilkan oleh Mubalik Kristian banyak dan berencam, hanya sebahagian yang diperlukan dan sesuai untuk sejarah sastra Melayu dan kronik saja yang diambil untuk dipaparkan. Lazimnya penulisnya penulisan sastra Melayu abad ke-19 ak akara karya Munshi Abdullah dan selayaknya demikian sejarah pencetakan oleh Mubalik Kristian namun tiada kajian yang khusus tentang bahan cetakan dan rancangan rapi yang dirakamkan melalui surat menyurat dan minit persidangan yang yang mendokumen setiap langkah yang disusun untuk membina subgenre sastra Melayu Kristian di Kristian di tahun ini. Jadi contoh jadi contoh, contoh um, beberapa ni tak nampak dengan dengan jelas ya. Jadi dia adalah uh, hikayat Isa. Jadi banyak manuskrip manuskrip ataupun uh, penerbitan penerbitan seperti ini yang ditulis dalam tulisan Jawi uh, tentang uh, sastra-sastra Injil kita kitab-kitab Injil sebesar -se -se untuk membina subgenre sastra Melayu Kristian. Jadi selain daripada buku-buku juga khabar ataupun majalah uh, dalam bahasa Melayu bapa yang cinta anaknya dan bapa ni hmm, ada lah kan orang punya apa uh, istilah-istilahnya dan ni is, 90 ni semua abad ke-19 lah 19 lah adalah majalah sahabat Uh, yang diedarkan kepada remaja dia dan juga sekolah-sekolah uh, lah, sekolah-sekolah Kristian. -sekolah <tuh> dan selain daripada prosa juga terdapat puisi uh, digunakan istilah syair tapi kalau kita baca memanglah kalau kalau dari hukum uh, penulisan tu semuanya apa di akhirnya tu ada uh, konsisten ada rhyming dia kan jadi disebut sebagai syair adakah dinyanyikan dalam bentuk syair tak pasti tapi kadang-kadang digunakan istilah syair tu seperti syair puji-pujian sebenarnya sebenarnya dia bukan syair yang kita faham dalam alam Melayu dalam alam Melayu dia um him h y m iaitu doa-doa mereka tetapi digunakan istilah syair um dan ialah doa-doa mereka lah puji-pujian Uh, dalam ditulis dalam tulisan Jawi dan dan berbentuk Kristian lah. Jadi ini adalah adalah genre sastra Melayu Kristian yang bersifat anomali yang, yang mungkin tak akan masuk dalam sejarah bila kita sebut sejarah Melayu penulisan sejarah sastra Melayu kita tak akan masukkannya dalam mana-mana bahagian dalam abad ke-19. Jadi kita kedepankan tokoh-tokoh Melayu seperti uh, Munshi Abdullah uh, mungkin Tuan Simi kan Tuan Siami Tuan Siami <tuh> dan buku-buku uh, Melayu ataupun buku-buku sastra-sastra Melayu tu dimasukkan sebagai sebahagian daripada khusus untuk menjadi Mubali Kristian. Jadi mereka ada course of Malay study. Tahun pertama kita lihat buku-buku uh, mereka antaranya termasuklah Hikayat Yusuf Suf yang telah di romanize uh, cerita cerita dari Al-Masih uh, kemudian dari sudut uh, dari sudut apa tak apa tatabahasa uh, saya nak beri fokus kepada Tahun ketiga kita lihat kajian mereka ialah kepada hikayat Abdullah. Ini yang maksudnya ialah bacaan wajib kalau um, kalau di apa di universiti kan sekali setiap kutat ada bacaan wajib kemudian baca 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 ini ialah textbook mereka satu ialah Hikayat Abdullah kedua-dua volume uh, dan kemudian Uh, kita lihatlah dari segi apa usaha-usahanya termasuk mereka harus menyampaikan syarahan dalam bentuk tulisan sebanyak seribu perkataan dalam Arabic character. Arabic tu bagi saya tulisan jawi lah bukannya dalam dalam uh, kena tulis dictation dalam lima puluh perkataan daripada hikayat Abdullah ejaan dan tulisan kena tepat dan tahun keempat ni tahun tak ada, 4 tahun khusus <laughs> tahun keempat uh, hikaya baktia juga sejarah melayu edisi edisi shaleban ni kalau edisi edisi terbaru, kemudian bizan ul haq uh, to read and translate from a clearly legible jadi selain daripada memahami bahasa melayu um, mengarifi tata bahasa Melayu, mereka juga harus mendalami sejarah Melayu. Jadi kenapa agaknya? Jadi semula ditulis dalam ini, tulisan tangan dan tangan dalam. Okey. <coughs> Jadi anomali ialah karya-karya yang tidak menepati mana-mana genre. Seperti tadi, setiap genre sastra Melayu Kristian. Pertama, orang Melayu umumnya tidak memeluki, uh, memeluki agama Kristian secara beramai-ramai. Jadi kedua karya-karya ini tidak dikaji dan dikaji dalam konteks sejarah sastra. Jadi disisihkanlah, sisihkanlah kan? melalui pembedahan secara mikro anomali-anomali seperti ini akan dipersembahkan. Kita akan dapat lihat. Jadi kenapa perlu kita memperkatakan tentang anomali ini bukannya kita harus memberi kedudukan atau tempat kerana tujuannya ialah untuk mempengaruhi uh, orang Melayu untuk masuk Kristianlah pada zaman itu kan? Itu, kan? Kerana jika keadinya sub-sub genre ini sebenarnya ia mengambil ruang mengambil ruang dalam uh, kedudukan kesusasteraan Melayu pada ketika itu mungkin ada karya-karya lain mungkin ada tokoh-tokoh lain tapi tidak dapat dikedepankan kerana teknologi cetakan itu dipegang-pegang oleh mobile-mobile Kristian -mobile seperti MP MPH uh, mission press yang kini kita kenali sebagai MPH Jadi kesimpulan saya ialah usaha untuk mengkaji sejarah sastra secara kritis harus dilakukan dan sistem sastra dibedah dengan lebih mendalam supaya dapat memahami fenomena secara menyeluruh. Realiti zaman-zaman dan zaman perinya dapat diketengahkan dan kita sebagai pengamat, pengkaji dan penulis sejarah sastra juga harus dikemas kini. Sekian, terima kasih. Ponorida, ya uh, terima kasih banyak. Ya satu paparan yang sangat komprehensif, ya membuka mata dan pasti saya rasa siapa yang mendengar ini, ya uh, terus sangat teruja dan akan cepat-cepat nanti merujuk ya buku-buku yang tadi uh, Nuridah telah uh, sebut. Ya uh, memang sememangnya pun kalau kita lihat ya um, melakarkan sejarah sastra ini adalah kerja yang berterusan. Ya. Dia tak mungkin definitif lah sebab uh, sastra terus berkembang dalam sejarah dan ia perlu update dari masa ke semasa. Uh, menarik tadi saya lihat dari senarai-senarai uh, puan tadi ada satu mungkinlah saya kalau tambah mungkin ada dalam senarai puan mungkin saya tak nampak uh, oleh uh, ini ya Ismail Yahya ya maaf Yahya Ismail maaf ya, Yahya Ismail yang telah menulis berkaitan dengan seorang sarjana Malaysia yang pada tahun 50-an 60-an menulis tentang lekra. Ya, jadi dia juga menulis tentang satu sejarah sastra Melayu moden. Agak menarik juga perspektif beliau. Ya. Uh, kalau kita perhatikan ya puan, uh, tadi menarik juga yang puan sebut berkenaan dengan um, anomali ya di mana yang tak dimasukkan dalam pertab dalam taburan sejarah sastra kita itu. Kan? Ya mungkin juga boleh selain karya Kristian mungkin juga adalah karya Cina peranakan ya contohnya pada akhir abad ke-19 Nathan Piet ya menulis dari Singapura berkenaan dengan syair Sultan Abu Bakar ya dan dia menulis itu pada ujung teks itu dia kata dia dia habis tulis di uh, Wampo tak silap saya Balestier. Dia duduk, dia orang Cina Bengkulu, pergi ke mana-mana lah. pergi ke Batavia, pergi ke Penang, pergi ke mana. Akhirnya bermastautin di uh, ini, di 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 Singapura. Eh. Dan beliau sangat akrab dengan pembesar-pembesar ya, uh, di Johor dan sebagainya. Dan dia mencatatkan itu. Itu agak menarik dan bukan saja gitu. Ya, banyak lagi karya-karya Cina peranakan ya, yang uh, apa ya yang kalau kita baca daripada Claudine Salmon ya ya kan dia membuat kompilasi berkenaan dengan Cina peranakan itu juga tidak masuk. Jadi artinya ada uh, mungkinlah tadi yang puan sebut pun betul lah ya ada keterbatasan ya eh? uh, scholarship belum update. Tak ada orang masukkan tuan sini kan? Sebab tuan mm -hmm. sini adalah tahun 90 93, 93 baru uh, uh, apa ni? Uh, Profesor Muhammad J. Saidi ketemu di di perpustakaan Perancis ya tak? Jadi lama kelamaan jadi kita harus terus update dan saya rasa orang yang paling layak membuat update ni adalah Dr. Norida kita. Boleh <g Geneng> buat. <gapan> ni, masalah boleh buat usulan ni rupa sendiri. <gapan> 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 Jadi uh, memang kerjanya berat ya. Pasti berat ya. Nak berdasarkan kepada kronologi zaman, kronologi waktu, pecahan genre, ya, ataupun tematik. Ya kan? Jadi itu saya rasa ya sama-sama kita fikirkanlah. Apapun dalam belajar sastra, tak mungkin anak didik belajar sastra boleh lepas sejarah sastra. Betul tak? Betul. Kalau tidak Itulah. dia datang kosong. Nanti dia belajar teks saja. Dia tak tahu nak letak asas 50 kat mana, ya. Yeah? Siapa Edros, ya yeah kan? Ya, yeah? siapa apa ni uh, Christmas, siapa Isamat Ismail, Isamat Ahmad, ya. Yeah? Isamat Said. Tu tiga Samad tu dia mesti tahu perbezaannya, yeah? <tuh>. Itu mesti datang daripada uh, sejarah sastra. Ya yeah, tak? Ya? Jadi uh, untuk adik-adik kita yang, sahabat-sahabat kita yang mahu menekuni uh, sejarah, uh, ma maaf sastra maaf, harus belajar sejarah sastra Tapi tak cukup juga kan, mesti balik pada teks dan juga balik pada kajian teori-teori yang lain ya kan ha, Jadi belajar sastra ni sebenarnya sangat penat tau Fadli, ya? jangan ingat mudah saja ya, orang belajar sastra ni berawang-awangan ya kan Eh, ya, ya tak Dr. Norida, kita selalu dituding itu kan berawang-awangan, <laughs> walaupun kerja kita tu ya eh, sengkang mata membaca ya eh, dari satu uh, kumpulan bacaan ke satu kumpulan bacaan. Baik, ayo kita buka soalan uh, ini. Ada, Ada, soalan. Satu yang... soalan uh, ah. dari Encik Hamid. Ya, Encik Hamid ya. Di okay, ruang chat. Di, di ruangan chat ya. Uh, Dr. Norida, uh, soalan saya adalah Adakah karya-karya yang disifatkan anomali kerana ia bersifat dakwah agama, ditulis oleh orang asing yakni bukan tempatan dan tidak dibaca oleh orang Melayu tempatan yang kebanyakannya beragama Islam. Nah, ini adakah nah, itu uh, uh, sebab musababnya. Boleh? Boleh. Ha. Terima kasih, terima kasih. Ini tentang Yahya Ismail, uh, ada di lah setelah lalu oh. 1976 Sejarah Sastra Melayu Moden. Di ah, ya, mana ya. dia tokoh sejarah sastra yang uh, penting lah eh, dalam penulisan hmm. sejarah sastra um, saya minta maaf juga kalau awalnya tadi ada gema ya yeah, sebab yeah. <laughs> tadi bila test tak tak ada kan Tiba -tiba yeah. à, yeah. baik, Begitu. baik <laughs> baik baik uh, Pak Hamid Ismail terima kasih untuk alannya kalau nak nak dilihat segi populariti lah sama ada dibaca ataupun tidak oleh Melayu tempatan sebenarnya kalau kita lihat ukur ukurannya tu agak sukar kerana orang Melayu zaman dahulu pun hanya yang berpendidikan saja yang um, cedek huruf kan? kebanyakannya tuna tuna aksara tuna aksara boleh baca tak, tak tak, tak kenal huruf pun um, dan kemudian apa-apa yang, apa yang ingin ditekankan di sini bukan kerana sama ada buku itu dibaca ataupun tidak. Ini kerana yang nak ditekankan ialah penghasilan karya-karya ini yang dilakukan secara uh, beramai-ramai ataupun ada gerakan um, yang yang lebih khusus untuk menghasilkan sub subgenre sub sastra sub ini dia mengambil ruang uh, dalam um, dalam skep sastra Melayu pada ketika itu. Maksudnya di sini ialah buku-buku daripada orang Melayu ataupun karya-karya daripada masyarakat Melayu tidak dikedepankan secara meluas berbanding dengan karya-karya-karya ini. Karya-karya ini diedarkan contohnya di contohnya di Sah Mubalil yang juga terdapat um, orang-orang Melayu ataupun murid-murid Melayu. Saya tidak uh, saya tidak dedahkanlah atau tidak kongsikan semua dapatan saya kerana sebahagian daripada kajian saya yang saya buat di SOAS, di Akib di SOAS dan juga di British Library ialah mengkaji surat-surat surat-surat surat di -surat. surat -surat, surat, um, di diadakan diadakan antara para penjajah ataupun um, administrator yang berada di Singapura dengan mereka yang di um, di headquarters lah di ibu kotanya di London. Jadi memang um, dia adalah satu rancangan yang terperinci untuk menghasilkan semacam semacam kurikulum dan menghasilkan bahan-bahan bahan baca dalam bahasa Melayu dalam tulisan Jawi dan ada sebabnya dihasilkan begitu salah salah satunya ialah untuk melawan um, penulisan manuskrip ketika itu dalam tulisan Jawi jadi dihasilkan pula uh, kerikan bahan alternatif tapi disadurkan atau di, um, disisipkanlah dengan kepercayaan-kepercayaan um, um, tertentu kan kepercayaan-kepercayaan dan dari sudut penulisan penulis sejarah sastra kalau saya sebagai penulisnya pun pun tidak akan memasukkan anomali ini kerana tidak ada tempatnya di mana kita nak masukkannya dalam ruang sejarah sastra kita dah cerita tentang apa setelah um, satu salatin, tofa'an hafiz kemudian dah cerita tentang karya-karya begitu kita lihat um, <coughs> pergin gitapun kepercayaan orang Melayu dari zaman aa, animisme kemudian masuk Hindu kemudian kemudian transisi kemudian masuk Islam aa, dan sampai sekarang pun kebanyakan orang Melayu beragama Islam kita nak cari ruang baga bagaimana nak masuk subgenre ini kita tak temui jadi kita kedepankan tokoh-tokoh yang dikedepankan pada zaman itu iaitu Munshi Abdul Abdullah Lala dan ada kelayakannya di situ tapi tu tapi P kalau hanya satu tokoh saja yang mewakili satu abad 100 tahun abad ke-19 itu hanya satu tokoh saja yang kedepankan Sebagaimana yang dikatakan oleh Dr. Azhar, Tuan Simi atau Tuan Siam ni tidak dikedepankan syair-syairnya sedangkan syair-syairnya juga ada tempatnya tapi kerana belum ditemui. Jadi kalau dah ditemui, ditemui baru harus dikemas kini. Um, jadi um. itu menjadi um, keprihatinannya. Jadi alik-alik ni perlu diperkatakan walaupun bagi saya lah kalau dari sudut pandang saya masih belum ada ruangnya sama juga macam penulisan-penulisan uh, uh, daripada peranakan kan masyarakat peranakan -kan, uh, mungkin juga sukar untuk mencari teman-teman cari tempatnya um, kerana bila really kita menulis sejarah sastra tu macam kita menulis sejarah lah dan nar naratif yang panjang mana yang tak boleh tak kena tu macam kita kena ketepikan atau disisikan jadi tu adalah sayangnya di situ kerana kita kekurangan kerana perkara-perkara ini dia mengambil ruang dan dia mungkin menjelaskan realiti keadaan pada masa itu yang yang disampaikan secara sepenuhnya. Ya. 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 Juga mungkin ya uh, puan kalau semisalnya kita kata uh, sejarah karya dalam bahasa Melayu, ya tak? Nah, itu barulah ya wajar kita mengatakan ah ini ada karya uh, Mubalik Kristian, ni ada karya peranakan Cina, ya kan? Karena variasi Melayu itu berbagai, ya kan? itu masuk akal. Mm -hmm. Tapi kalau se karya sejarah sastra kita ini kan uh, sebuah sebuah tradisi, ya kan? Sebuah budaya mm -hmm. sastra. Itu yang yang kita harus jelaskan dalam pemetaan uh, sejarah sastra itu. Apa yang kita nak kan dia sebuah tradisi kan yang berkesinambungan. Ada nilai-nilai yang berurutan. Ya? Kalau sejarah kalau kita tu memang lingua franca kan? Sebenarnya memang lingua franca, memang siapa-siapa pun boleh pakai waktu itu kan. Ya. Uh, jadi hmm. itu itu boleh kita fikirkan. Kemudian yang abad ke-19 tu memang puan cakap betul lah. Kita kan gap yang besar munsi saja kan. Walhal di situ ada ya, bukan saja Tuan Simi, Raja Ali Haji, ya penulis-penulis Riau, anak-anak Raja Riau tu. Dua tiga lelaki perempuan yang menulis kan tak dimasuk perkiraan. Ya. Ada satu di Batavi di Betawi, uh, uh, Muhammad Al-Misri, Muhammad Al-Misri yang yang menulis Ikat Maris Khalid, ya kan? Kemudian ada Sultan Badaruddin yang dari Palembang yang dibuang, ya, pun menulis syair Nuri, ya kan? Jadi sebenarnya uh, perlu update lah sebenarnya, ya. perlu update dan kita harus memetakan kembali. Uh, kita menerima bulat-bulat pemetaan memang para sarjana kolonial bukrat telah melakukan, ya, ada kekurangan mereka tapi dokumentasi mereka dah lakukan, ya. Kita kita sanjung baktilah usaha awal mereka walaupun ada kekurangannya pasti ada ideologi yang tersendiri yang mahu mereka tampilkan tapi kita yang hari ini yang mewarisi wacana ini harus tampil dan bangunkan ya saya rasa kalau tidak sayang ya jadi intinya kita mesti lebih banyak ya Dr. Nuridah teman-teman yang masuk gelanggang sastra tak cukup Kalau dia nak, nak nak fikirkan Dr. Azai Ibrahim dan Dr. Nuridah tak cukup ya ya kalau, kalau kita tengoklah tak ramai yang Uh, mempunyai apa ni selain Profadijah ya uh, yang dilatih khusus dalam uh, pasti kita ada yang lain lain ya. Uh, Puan Rasih Halil pernah menulis, uh, uh, saeda kemudian Wan um, um, Sharifah Maznah. Kalau di Singapura lah maksud saya, yang kita ada Dr. Kartini sekarang kita perlukan lebih ramai untuk uh, menulis dan menyumbang kepada wacana. Uh, sejarah Ustaz. apa bentuk pula, nak pakai apalah kronologis uh, ke, tematik ke apa, yang penting masuk gelanggang dan memberikan uh, sumbangan itu Baik, saya setuju dengan pandangan Dr. Azhar tadi kan bahasa Melayu sebagai lingua franca. Jadi soalannya adakah apa perkara yang dihasilkan dalam bahasa Melayu itu kita boleh masukkan dalam dalam sejarah sebab belalang kita menulis sejarah 100 sebenarnya kita tentang madun kita. Jadi akan ada saringannya. Jadi saringan-saringan inilah yang akan akan mengertakan karya-karya yang mungkin tidak mempengaruhi atau mewakili kepercayaan uh, masyarakat kita. Ya. Tapi yang ingin ditekankan di sini bahawa kalau karya-karya itu um, ada tujuan yang tertentu dan dihasilkan dihasilkan banyak hmm. sebenarnya kita perlu kita perlu ada berkatakan mereka sama ada kita menerima atau tidak harus diberikan um, itulah yeah. semacam hmm. ya yeah. hmm. pasti yang saya lihat di uh, mana kita ada seorang PhD kandidat kami di jabatan uh, Reverend uh, Ma Ma Malcolm ya yeah, Malcolm Tan ya yeah. dia menulis tentang karya-karya Kristian -karya, uh, ya yeah di Singapura. Ya, jadi uh, ada yang ada dalam simpanan perpustakaan negara, beberapa gereja lokal itu. Uh, tapi mereka dah dah lupa, mereka sendiri terputus daripada itu. Mereka terputus. Sekarang bahasa Melayu sudah tidak lagi lingua franca dan apa yang mereka lihat memang uh, karya itu memang digunakan dalam gerakan uh, a evangelical itu sama ada pada komunitas uh, Melayu uh, Cina ataupun India yang mahu dikristiankan dan beberapa kumpulan Melayu yang sebenarnya dengan jujur mereka kata tidak berhasil untuk uh, komunitas Melayu. ya jadi itu pun cerita Mubalik kristian panjang juga kan tapi yang penting adalah mereka menghas ada menghasilkan karya-karya itu. saya baca ya syair Nabi Yusuf lah apa-apa sebijilah tapi kalau kita dah baca betul-betul eh, eh ada hmm. pasti kerana dia adalah doktrin-doktrin ajaran kristian Ya kan? yang digunakan yang menggunakan bahasa Melayu. Sesampai ya Dr. dah tahun 30-an saya lihat lagi. Dicetak ulang malahan. Hmm. Ha, jadi artinya ada demand di situ kan kalau dicetak ulang. Saya rasa itu Cina Peranakan selalu hmm. Ah ha, ya sebab waktu Mungkin... tu Melayu dah tak baca tapi Cina Peranakan lagi. Ya, yeah. Mungkin tujuannya Untuk telah Cina peranakan kan, Yang yeah. mengandung uh, Agama Kristian right. Tapi yang juga Harus di uh, di Dipesukkan ya, Kenapa Istilah-istilah tertentu Istilah tertentu digunakan Untuk him Kenapa, -kenapa uh, tak digunakan Puisi yang lebih umum Kenapa digunakan yeah. Istilah tertentu Sedangkan syair itu Ialah uh, Saduran daripada Arab Kan Dan disampaikan Ajaran-ajaran yeah, yeah. Dan juga nasihat-nasihat Jadi mungkin Ada tujuan yang lebih uh, Sinister Atau tujuan yeah. yang um, Yang lebih best terselin yang digunakan istilah tertentu tu. Tapi Dr. Merida, kalau saya buat perbandingan, bagaimana Cina peranakan menulis syair Kongfucu? Mm -hmm. Kongfucu tu disebut Nabi. Kalau anda baca tu, syafaat, iman, ya kan? Kitab. Artinya bahasa Melayu tu kan datang dengan korpus-korpus Arab kan? Jadi bila mereka mm -hmm. menerima bahasa Melayu, benda tu masuk juga iman kepada um. nabi confucius. <laughs> kalau kita kan bengsan ya. Tak? Jadi uh, itu Artinya bahasa itu sudah itu kan sudah istilah tu dah masuk. Ah uh, ini yang yeah. yang suatu so, orang linguistik harus apa faham juga ya kan? Ah uh, kerana uh, uh, apa yang pernah disebut oleh Amin Sweeney ya. Eh? Amin Sweeney dalam bukunya tentang oral uh, ni dia kata bahasa Melayu tu sebenarnya bukan saja dalam uh, apa ni penting dalam proses islamisasi di rantau ini tetapi juga bahasa Melayu adalah bahasa yang penting untuk uh, proses kristianisasi di rantau ini. Kerana tanpa bahasa Melayu kristianisasi di rantau ini tak boleh berjalan. Nah itu kan kalau yang di apa uh, slot di utara apa ni uh, timur Indonesia sebagai contoh ya. Beberapa tempat di Sumatera di pergunungan orang-orang Batak Uh, mau tak mau sebelum orang-orang Ngobalik -orang Kristian boleh masuk ke tempat Batak dia mesti bicara Melayu dulu bukan alih-alih dia terus boleh baca Batak kan ya yeah. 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 jadi memang uh, sebagai sifatnya bahasa Melayu itu ya yeah. jadi kalau kita dah kata dia orang pangka maknanya dia milik semualah kan kita tak yeah. boleh uh, agak, yeah. agak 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 yeah. ni kita tak <tuh> boleh kita jadi saya rasa um, ada pertimbangan itu yang boleh kita fikirkan Baik um, tentang bahasa Melayu, bahasa Melayu sebagai Franka, ya pastinya dia adalah gerbang masuklah ke dalam alam Melayu kan untuk orang Batak sebagainya. ya. tapi um, mungkin ada istilah-istilah tertentu dari segi epistemologinya, dari segi latarnya, dari segi asal usul bahasa itu, istilah-istilah tertentu mungkin harus diberi. Pada tempatnya. Jadi masalahnya dahnya dalam terjemahan lah ya, sama ada ada aduan yang khusus yang dilakukan. Kenapa istilah ini dipilih? Kenapa tak dipilih istilah ini? Hanya ke yang melalui saja yang memahaminya. Dan kita sebagai pengkaji ya, kita hanya boleh menjangka kenapa mereka menggunakan melakukan sedemikian. Ya. Pasti, sedemikian. pasti, pasti, ya. pasti. Uh, terselindung uh, apun ideologi yang berkepentingan satu, mm -hmm. ya kan? Dan menggunakan korpus yang sedia ada pun satu. Kan? Jadi faktornya banyak kan? Ha, ha, sebab kalau kita masuk dalam ruang bahasa tak mungkin nak cipta yang alih-alih yang baru kan? Macam-macam ha, macam Nabi tu macam mana tu kan? macam, ha, bayangkan Cina peranakan nak menjelaskan kepada orang Cina yang tak tahu bahasa Cina, tak tahu bahasa Inggeris, hanya tahu tentang konsep orang yang mulia yang dapat wahyu. Nabi kan? Ha, jadi dipikirkan Nabi Kongfucu cubalah lihat nanti uh, peranak uh, syair syair Cina peranakan menarik saya sudah perhatikan ya uh, termasuk uh, uh, bukan saja Cina peranakan menulis tentang Kong tetapi Cina peranakan menulis tentang apa ni Kristus dan sebagainya ya hmm. baik uh, ni dari guru kami Prof Harija hmm. okey uh, okey dia kata uh, nota terima kasih prof saya setuju dengan saranan Dr Azza dan Dr. Norida melengkapkan jurang atau kekurangan dari segi dokumen kritikan sastra. Notas slide yang dikongsi sudah boleh menjadi bahan dasarnya. Ya? Hmm. Saya yakin Dr. Norida mampu melakukan dengan baik. Terima kasih Prof. Pasti Prof. Ini adalah uh, dukungan kita kepada Dr. Norida ke depan untuk melakukan. Ya? Dr. Norida? Ya. Terima kasih Prof atas kata-kata semangat. Siap dengan kis ya. <laughs> <laughs> uh, Nota slide ni sebagainya ialah kajian PhD saya dan sebagainya untuk kuliah banding-bandingan lah Yang akan diterbitkan atau mungkin dah diterbitkan Tapi mm -hmm. pastinya akan dikembangkan lagi lah menjadi penulisan yang lebih kukuh Kerana ni sekadar uh, lakaran sajalah mm -hmm. Ya, yeah. pa Pasti kita perlu update ya dari masa ke semasa ya, kan Dr. Nuridah yeah. Pasti betul, yang Tuan Simi tu pasti Dr. Nuridah masukkan kan Ya Allah. <laughs> Abad ke-19 ya. Ya. Tapi 19. dia punya uh, dari segi latar dia eh. Berbanding ah. dengan Abdullah Mushi kita tahu ah, orangnya ah. Tak ada lahirnya. Sebenarnya Siami ni dia agak. Simi ke Siami eh? Ada ya. yang cakap Siami, cakap Siami, Siami Sini, ya, kan? dia cakap Simi kan? Betul benar benar. Uh, sebab dia jauhi. Jadi um, um, biografi lah kita tak tahu orangnya. Adakah dia seorang nah. majikan? Adakah dia? Ya. ya. Ada yang berspekulasi dia itu orang apa ni Siam ya. Ah, ah si, ya, begitu-begitu. Saya rasa aneh juga tak pasal-pasal orang siam pula menulis kan. <laughs> <laughs> uh, over pula ya. Ya. Yeah. <laughs> Jadi si, uh, si mungkin si Ami uh, ya. Yeah? Si. Da, da, kan Ami. Nah, kan depan ada Ami ya kan? Si ya. Ami ya yeah, kan? Begitulah mungkin ya. Baik, a uh, Dr. Rida, saya rasa kita Puan Rida pun dah banyak bincangkan suara-suara pun dah dah, dah apa ni? Retak-retak dah pecah-pecah dah tadi agaknya puan tak sihat ya. Ya, mungkin uh, suara agak ini ya. Ya, yeah, ya. Yeah. Tak serak ya. banyak minum air nanti. Baik, uh, mungkin uh, puan mau tutup uh, sebaris dua apa yang nanti puan boleh uh, bekalkan kepada kami semua. Baik, uh, terima kasih sekali lagi atas perhatian anda dan saya mohon maaf sekali lah kalau ada apa-apa alat -apa, ada apa, teknikal dari pihak saya di pingkat awal, pingkat awal tadi. Um, dan saya harap melalui perkongsian ini maka terdetiklah uh, minat untuk mengkaji sejarah sastra, untuk menulis sejarah sastra. Dan sebenarnya setiap um, tulisan kita yang memperkatakan tentang pembangunan sejarah sastra, dia adalah sesuatu yang bererti walaupun dalam bentuk-bentuk icir. Saya mengharapkan bahawa bahawa yang memberi perhatian pengamat, pengkaji, pelajar dan sebagainya untuk memberi fokuslah kepada pembinaan um, penulisan sejarah sastra dari perspektif orang melayu Singapura. Ya, itu yang kita perlukan ya, Padeli. Melayu Singapura ah, inilah yang menjadi harapan uh, kita semua bukan nasionalistik lah tapi memang harus uh, Melayu Singapura juga yang pernah uh, menjadi pelopor untuk sastra serantau kita harus sama-sama uh, mengusahakan supaya wacana pendidikan ya, dan kajian sastra uh, maju jaya di uh, tempat kita ini. Ya. Saya, uh, ayuh teman-teman kita berikan tepukan gemuruh kepada Dr Nuridah dengan doa, moga-moga beliau terus uh, berkarya, ya uh, menerbit ya dan uh, berbagi dapatan-dapatan ya, beliau uh, dalam wacana setempat dan serantau ya dengan itu uh, kita sudahi wallahi taufik walhidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan saya serahkan kepada saudara Fadli ya sedikan saudara Okay, terima kasih Dr. Azar dan Dr. Nurida yang menyampaikan satu webinar yang begitu menarik walaupun ada sedikit berat dengan kontennya. Saya rasa tapi begitu menarik. Saya dapat pelajari daripada webinar anda. Uh, teman-teman okey sebelum itu seperti biasa uh, saya akan kongsikan slide ni Okey, slide. Dan okay, maklum balas ya. Semua? Okey, maklum balas ya. Ya, seperti biasa. Okey. Jadi saya harap apa teman-teman uh, dapat meraih manfaat daripada sesi ilmu WWS ini. Seperti biasa, uh, perincian mengenai acara-acara kami dapat boleh didapati di uh, laman uh, uh, laman MHF di Facebook, uh, YouTube dan juga di LinkedIn. Ikut lagi kami ya, eh, untuk mendapatkan berita terkini MHF. Okey, sebelum itu, uh, okey, uh, uh, newsletter uh, MHF dan sebelum itu, sebelum kami melabuhkan tirai acara webinar ini, kami ingin menjemput teman-teman uh, untuk mengimbas kod QR ini bagi menyelesaikan borang maklum balas. Bagi pihak MHF, kami amat mengadalkan maklum balas anda semua. Mungkin saya uh, biarkan selama 30 saat bagi teman-teman untuk mengimbas kod QR. Okey, saya rasa uh, semua sudah ni sudah mengimbas kod QR. Saya pun uh, telah mengungsikan pautan maklum balas di ruang komen FB live dan juga di Zoom ya. Di sini saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada mereka semua kerana telah sudi meluangkan masa untuk mengikuti sesi ilmu ini. Insyaallah kita bertemu lagi pada sesi mendatang. Uh, Dr Zaid Ibrahim, Dr Nurul Kamari dan saya Fahad Idris mengakhiri sesi webinar ini dengan ucapan selamat tengah hari, selamat berhujung minggu dan selamat hari raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.